Selamat sejahtera ke channel Core Science. Saya Cikgu Core. Topik video hari ini ialah panjang gelombang cahaya. Jika anda telah menonton video yang bertajuk penyebaran cahaya di channel Core Science, anda pasti sudah tahu cahaya putih akan dipecahkan kepada 7 warna apabila melalui prisma kaca. Tenaga cahaya bergerak di dalam bentuk gelombang. Setiap cahaya mempunyai panjang gelombang sendiri. Ada yang bergerak dalam gelombang yang pendek, ada yang sangat panjang. Tetapi apa itu panjang gelombang? Setiap warna cahaya mempunyai panjang gelombang yang berbeza. Panjang gelombang adalah sifat gelombang yang bermaksud jarak antara titik yang sama antara dua gelombang yang berturut-turut, iaitu jarak antara dua pucat gelombang tersebut. Daripada gambar rajah ini, kita boleh nampak setiap cahaya warna yang lain, dia mempunyai panjang gelombang yang berlainan. Dalam gambar rajah ini, kita boleh dapati warna merah mempunyai panjang gelombang yang paling panjang dan ungu paling pendek. Jika kita bandingkan gelombang biru dengan gelombang merah, bagi gelombang cahaya biru, ia lebih pendek daripada gelombang cahaya merah. Semakin panjang panjang gelombang, semakin kurang penyerakan cahaya. Apa itu penyerakan cahaya? Kita akan masuk video topik penyerakan cahaya dalam masa akan datang. Supaya dapat notification tentang video baru, anda boleh tekan butang subscribe dan butang loceng. Jumpa lagi di channel Core Science.